آمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أود أن أقدم لكم أحد الصحابة الكرام الذين كانوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين كانوا اليد العليا مع الرسول صلى الله عليه وسلم، والذين كانوا يضحون بأموالهم وأولادهم وزوجاتهم من أجل هذا الدين وأجل رسول الله صلى الله عليه وسلم لحمايته، الذين كانوا يحبون الرسول صلى الله عليه وسلم أشد حبا من مالهم ومن أولادهم ومن زوجاتهم ومن آبائهم وكذلك أمهاتهم. هؤلاء الصحابة الذين حملوا الإسلام منذ بدايته، فبداية الإسلام على صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم الذين أخذوا النبع الصحيح والرواية الصحيحة والدرس الصحيح والرسالة الصحيحة من فم رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن هؤلاء الصحابة اختارهم الله أن يكونوا خيرة من في الأرض ذلك الوقت، فاختارهم الله سبحانه وتعالى من مكان طيب ومن جذور طيبة ومن أصول وقبائل وعشائر حتى يحملوا هذا الدين كما أمرهم الله سبحانه وتعالى. وليس هذا الدين مخصوصا بفئة من الناس، من كبار الناس أو من صغار الناس أو من العبيد أو من أدنى الناس، لا، هذا الدين شامل لجميع البشر، شامل لجميع البشر الإنس وكذلك الجن. الدعوة التي وجهها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس خاصة بالإنسان فقط، بل بالجن والإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Tajuk yang akan dibicara pada malam ini iaitunya hubungan dengan sahabat, iaitunya para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi orang yang Allah Taala sengaja pilih untuk hidup bersama Nabi, korban hidup dia kerana Nabi buat segala-galanya memang untuk meninggikan agama Islam. Mereka itu korban dengan jiwa raga, dengan harta benda, dengan tanah air, tempat tinggal dan segala-galanya. Bahkan hidup mereka pun mereka sanggup untuk gerbai mati dan habis demi kerana untuk meninggikan agama yang suci. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam belajar daripada mulut Nabi, ambil ilmu daripada hidup Nabi dan ambil contoh daripada semua kelakuan Nabi, percakapan Nabi mai guna dalam hidup mereka sehingga mereka menjadi orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Agama Islam timurnya di waktu tu bukan hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam saja yang menyeru, bahkan para sahabat turut ikut serta di dalam membantu ataupun menyebar agama sehingga sempurnanya agama. Islam bukan agama kepada manusia sahaja, bahkan jin adalah Islam juga. Islam yang Nabi seru adalah sebagai agama yang sempurna. Semua orang boleh ambil belaka, sama ada orang miskin, orang kaya, lelaki, perempuan, duduk di mana sahaja. Itulah yang nak ceritakan bahawa agama Islam timurnya di zaman Nabi dan sampai ke kita pada hari ini. Kita harap semoga
Islam akan lebih sempurna dan akan lebih maju. إذن هؤلاء الصحابة رضوان الله عليهم تلقوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى لا تسقط النقط المهمة ترجم مباشرة. فهؤلاء الصحابة أنت أشر علي تفضل وأقف. تفضل. هؤلاء الصحابة رضوان الله عليهم أخذوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قلنا الدين الصحيح. وهل يكفي لهؤلاء الصحابة أن يتلقوا هذا الدين فقط أو ينتفع به بنفسه فقط أو يقول أنا مسلم وانتهى الأمر أو يقول أنا علي بنفسي وليس لي معني بالآخرين؟ إذن الصحابة رضوان الله عليهم فهمهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورباهم التربية الصحيحة التي تحمل هذا الدين إلى يوم القيامة. Para sahabat belajar daripada Nabi, ambil contoh daripada Nabi. Bukan sahaja mereka royak kepada diri mereka, katanya cukup dah sekadar ni untuk nak amal kepada diri mereka. Bahkan mereka selalunya sebar agama daripada mulut Nabi yang dia dapat, lepas tu sebar kepada orang lain. Bahkan mereka itu azam ataupun bercita-cita nak jadi hidup pesan Islam, cara Islam adalah diguna oleh semua orang. Nak wisapanya Islam kepada hati-hati manusia supaya dapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dah adalah para sahabat. فالصحابي رضي الله عنه له أجر كبير من الله سبحانه وتعالى، ولكن عندما ينتهي الصحابة من يحمل هذا الدين ومن يتسنى بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن يكون يعني شاعر بأهمية هذا الدين وحمله إلى يوم القيامة. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول وددت أن أرى من هم أحبابي، يعني أحب الناس إلي. فقالنا يا رسول الله ألسنا أحبابك؟ قال لا، أنتم أصحابي، أنتم معي، موجودون معي، تستطيعون أن تسألوا وأنا أجيب، تستطيعون أن تأتونني بأي مشكلة وأنا أحلها، لكن الذين بعدكم هم الذين سوف يتحملون أكثر منكم وسيتعبون في هذا الدين أكثر منكم. حتى أنه ورد الذي متمسك بدينه كالقابض على الجمر. في آخر الزمان يكون المتمسك بالدين مثل الذي يمسك جمرة على أرضه على يده فتلتهب يده من شدة ما يصيبهم من الأذى، ولذلك لهم أجر كم 100 صحابي الذي sahabat memang pahala yang banyak dan ganjaran yang Allah Ta'ala beri kepada mereka sangat banyak. Hidup bersama Nabi dan berjuang bersama Nabi. Tapi satu ketika Nabi SAW royak kepada para sahabat. Nabi katanya, aku ni bercita-cita nak tengok kekasih aku selepas daripada ni. Sahabat Nabi pun tanya, ya Rasulullah, bukankah puak kita, puak kami ni kekasih Nabi? Nabi kata, bukan arti macam tu. Kamu adalah para sahabat aku, orang yang boleh tanya aku, orang yang aku jawab. Duduk sekali dengan aku, berjual sekali dengan aku, makan, minum, hidup sekali. Tapi yang aku nak melihat selepas daripada aku, iaitunya umat-umat aku. Orang yang berjual kerana Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang sebar agama demi kerana Allah. Orang itu tak ada jumpa dengan aku, Nabi kata. Tetapi mereka itu masih lagi duk mengekalkan
dalam kehidupan mereka bawa agama sampai ke akhir zaman. Yang mana Nabi royak katanya di akhir zaman ataupun di belakang-belakang hari ni, orang yang masih lagi berpegang dengan agama supaya dia pegang dengan bara api. Bara api yang panas. Siapa nak pergi pegang bara api? Itulah yang Nabi royak katanya akan berat, akan teruknya orang di belakang-belakang hari. Jarang sangat orang nak berpegang dengan agama. Tetapi aku yakin masih lagi ada umat aku yang berpegang teguh dengan agama sehingga menjadi cara hidup mereka. Setiap hari sampai ke dia mati. والسبب في ذلك كما بين الرسول صلى الله عليه وسلم أنهم اهتدوا ولم يروا. اهتدوا دخلوا في الإسلام ولم يروني، يعني ليس لهم معين يعينهم في هذه الحياة الدنيا. ولذلك أجر الواحد إذا أردت يا أخي أو أنت أن تكون تحصل على 100 أجر من الصحابة، تمسك بهذا. فهذه فرصة عظيمة للمسلم في هذا الزمان أو الزمان الذي قبلنا أو الزمان اللي بعدنا، لأن المشاكل الآن بدأت تنتشر في كل مكان. الآن الأديان تداخلت بعضهم مع البعض، الآن المجتمع تداخل بعضه مع البعض. الذي في أوروبا أو في أمريكا أو في الشمال أو في الجنوب أو في الشرق أو في الغرب يمكن أن يتصل بك ويغير ما قبل المفاهيم التي في قلبك، والعوذ بالله يمكن أن تزل بك قدمك عن هذا الدين. Bila kita perhati orang yang masih lagi berpegang dengan agama Islam dengan berpegang teguh, Nabi memang royak di dalam satu hadis katanya, orang yang pegang dengan agama, kuat dengan agama di akhir zaman, samalah pahala dia serupa dengan 100 kali ganda sahabat. Sebab apa? Sebab orang yang pegang dengan agama, kuat agama dia, Nabi katanya dia tak ada tengok Nabi, tak ada jumpa dengan Nabi, tapi dia masih lagi duk jalan di atas jalan agama yang sebenar. Bila kita tengok keadaan di akhir-akhir zaman, terutamanya masa-masa sekarang ni, orang panggil capo gaul belaka. Agama ni duduk situ, sama ada duduk di Amerika, duduk di Europe, duduk di Selatan, Timur, jatuh, naik. Semua tu jadi duduk campur belaka. Kadang-kadang orang hak pasang lemah iman dia tu, tak boleh nak pergi beza di antara hak mana hak molek, hak mana hak jahat. Sebab itulah yang Nabi royak pada dalam satu hadis katanya, orang yang masih lagi duk berpegang dengan agama dengan teguh, walaupun dia duduk di akhir zaman dekat-dekat dengan nak kiamat, mereka itu adalah lebih molek di segi pahala dia kalau nak banding dengan para sahabat yang dah jumpa dengan Nabi, maka duduk sekali dengan Nabi dan boleh melihat Nabi. إذن هذا هو عن الصحابة رضوان الله، ولعلنا نأخذ نموذجا من الصحابة هو سلمان الفارسي. هذا الصحابي الجليل لم يكن عايشا في مكة، ولم يكن عايشا في المدينة، ولم يكن عايشا في جزيرة العرب، بل كانت بداية حياته في إيران، في أصفهان، منطقة تسمى أصفهان، فكان مولود فيها، وكان من عبدة النار، من عبدة النار. هذا الابن عندما يعني كبر سنه وصار شابا، بدأ أبيه سبحان الله يخاف عليه، فكان خوفه عليه خوفا شديدا، خوفا كأنه حاس الأب إن هذا الولد سوف يذهب عنه، شعور. ولذلك بدأ يحافظ على هذا الولد حفاظا شديدا حتى
أراد أن يقربه إلى النار حتى يكون من سدنة أو من الذي يشعل النار، الذي يداوم على إشعال النار حتى يكسب الأجر كما يعتقد، لأنه لا يعتقد إلا بعبدة النار، يقبل الأجر كبير. ولذلك أبيه رباه على هذه التربية حتى أنه وصل إلى أنه هو الذي يشعل النار. من يشعل النار في ذلك الوقت؟ ما يشعلها إلا واحد كبير في المجتمع، له سمعة وله علم وله دراية، ويعني خدمة هذه النار هي خدمة الإله عنده. فلذلك وصل سلمان الفارسي إلى أن يكون خادما لهذه النار. Sebagai contoh yang kita boleh ambil daripada kita boleh ambil daripada cerita seorang sahabat, iaitunya apabila kita perhati sahabat yang mulia di sisi Nabi SAW, iaitunya Salman Al-Farisi. Dilahirnya di Iran ataupun di Asfahan, satu tempat yang jauh di kota Madinah. Salman ni adalah seorang budak ataupun orang muda yang dididik oleh bapa dia yang semua api waktu tu. Salman sendiri adalah orang ataupun anak yang dididik untuk semua api. Pak dia ni sebagai ketua di dalam kampung, Salman ni pak dia sangat kasih, sangat rindu. Siapa kau duk rusing sokmo, takut anak dia lari, takut anak dia pergi tempat lain. Lalu itulah dia pelihara, seolah kata dia kurung. Salman ni tak siwi pergi mana. Lepas tu suruh Salman ni bubuh sokmo api, tak siwi mampu. Sebab orang dalam kampung tu ataupun dalam tempat tu adalah orang yang semua api, jangan wi api mampu. Dia anggap katanya api adalah Tuhan. Maka Salman yang diharap oleh pak dia sendiri, katanya budak ni akan besar sikit lagi, akan menjadi orang yang khidmat kepada api. Sebab dia faham katanya orang yang khidmat kepada api akan boleh pahala yang sangat banyak di waktu tu. Maka Salman dijaga ataupun disuruh, diterbiah oleh pak dia supaya semua api tiap hari, tiap malam, dan jaga api molek-molek. وصل سلمان إلى أن يكون خادم هذه النار. ما هو الدافع لدى سلمان حتى يصل إلى هذا المقام؟ تميز سلمان الفارسي رضي الله عنه أنه كان دائما يفكر في المستقبل، لا يفكر في الوضع الحالي. عندما وصل إلى هذه النار، هو كان أمنيته أن يكون خادما لها، وصل إلى الهدف الذي يبتغيه، لكن عندما وصل إلى هذا الهدف بدأ يفكر: كيف نعبد نارا تحرقنا؟ الإله لا يحرق، إذا كانت إله صحيح لا يحرق، فكيف أعبد هذه النار التي تحرقنا وأنا أكون خادما لها، وأنا أكون خادما لهذا النار، وهذه النار لم نرى منها شيئا، لم ترزقني بأولاد ولم تعطيني شيئا ولم أستفد منها شيئا، بل تحرقني. بدأ يفكر في هذه الأشياء، فوصل تفكيره إلى أن بدأ يفكر شيء آخر، هو ميزته أن يبحث عن دين صحيح. وجد أن هذا الدين عندما كبر السن بدأ يفكر، التفكير عنده بدأ ينضج. الله سبحانه وتعالى أعطاه تفكير جيد ليصل إلى هدف الله سبحانه وتعالى أراده أن يصل إليه. Lama-kelamaan apabila Salman duduk khidmat kepada api, duduk cucuh api sokmo, duduk boh kayu-kayu api nak menyala sokmo dengan sebab perintah daripada pak dia. Lama-kelamaan dia mula mikir. Dia kata, sepatut ke tak orang ni nak semua api? Padahal api ni kalau dia tepuh dengan dia, dia bakar makan kita. Sepatut ke tak api nak jadi Tuhan? Sepatut ke tak
orang ataupun orang ramai-ramai ni ambil api sebagai Tuhan yang tidak ada tujuan lain. Maknanya tak kenal katanya siapa Tuhan hak sebenar. Bila Salman mari mikir, memang dia seorang orang muda yang cerdik. Dia mikir masa depan dia, gapo nak jadi. Kalau sekiranya dia duduk lagu ni, maka memang dia katanya dia tertipu oleh pak dia ataupun dia kena tipu oleh orang ramai sebab ada semua api. Apabila macam tu, Salman mula mikir nak cari agama yang sebenar, agama yang suci. Maka Allah Subhanahu Wa Taala buka pintu hati dia. Nanti Syekh kita akan cerita bagaimana cerita selepas daripada ni. Maka bermulalah cerita ni, ayat katanya Salman mula dapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kenal agama Islam yang sebenar. لكن عندما الله سبحانه وتعالى أعطاه هذا الفكر الناضج وهذا الجسم الجيد وهذا الأب الحنون وهذه الأم الحنونة، هل تفكيره وصل إلى هذا الحد أنه يخدم هؤلاء؟ أبدا. كان يبحث إلى الأعلى، إلى الشيء الحقيقي، وهذا الشيء الحقيقي اللي في نفسه لم يجده عند أبيه، ولم يجده عند أمه، ولم يجده عند النار. فبدأ يفكر تفكيرات غريبة. ماذا أفعل؟ مثال ذلك إبراهيم عليه السلام عندما رأى القمر قال هذا ربي، وعندما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي أكبر. لكن الفطرة التي فطر الله سبحانه وتعالى بها إبراهيم عليه السلام هدته إلى أن يكون عابدا لله سبحانه وتعالى. فهذا سلمان رضي الله عنه تفكيره الجيد هذا وانشغاله بالفكرة التي يريدها ولم يحصل عليها، عنده شيء بس لم يحصل عليه، فهو يحاول على الحصول على الراحة والاطمئنان لهذا الإله الذي سوف يعبده. فالله سبحانه وتعالى يسر له مرة من المرات أن أبيه كان كل يوم يذهب إلى المزرعة وبعد ذلك يرجع. انشغل ذلك اليوم الأب عن ذهابه إلى المزرعة، إلى المزارعين الذين يحكمون الزراعة. هو أبيه يحب ابنه حبا شديدا، كان لا يرسله أبدا إلى المزرعة، لكنه أراد الله سبحانه وتعالى أن يرسله رغما عن أنفه لحكمة يريدها الله سبحانه. Salman selalu mikir dan fikir dia memang baik. Jadi fikir bagaimana masa depan dia. Dia nak duduk macam ni ke pasal mana. Jadi dia mikir sampai ke satu kali Allah Subhanahu Wa Taala nak beri hidayah kepada dia. Supaya juga dengan cerita ni, iaitunya ketika Nabi Ibrahim alaihissalam ketika nampak bulan, Nabi Ibrahim tengok bulan, duk berasa katanya ini kau Tuhan. Bawa tengok matahari, Tuhan lebih besar lagi kali. Jadi duk fikir nak cari hak benar siapakah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah buka pintu hati Nabi Ibrahim boleh kenal siapakah yang sebenar yang menjadikan makhluk ni. Nah, kena ada cerak-cerak, kena ada, bukan je timbul dengan sendiri bulan, matahari, bintang dan sebagainya. Supaya juga kembali kepada Salman, sebab Allah Subhanahu Wa Taala nak boleh buka pintu hati dia, iaitunya pada satu kali. Cerita ni panjang dah. Iaitunya pak dia duk kerja di kebun. Pak dia ni tak biasa suruh Salman pergi kebun. Sebab dia saya doa anak dia ni. Siapa kau tak siwih kerja dalam kebun. Kena duduk dalam rumah, nanti cucu api sudah. Nanti semua api ya. Salman anak hari semua api sujud juga kepada api. Pada satu hari pak dia berasa telitah dalam otak dia, katanya anak aku kau sari kau besar.
Kalau tak buat kerja duk dengan lagu ni, duk rasa tak ada pedah ni. Suruh. Ya pemula suruh Salman mung tolong gi di kebun hari ni. Gi sekali dengan pak dia. Gi jalan hati siapa cerita kan. Nak katanya dia akan terus cerita dia gapo nak jadi kepada Salman. إذن والده أرسله إلى المرسى. سلمان ليس عنده أي فكر، هو سوف يذهب بأمر من أبيه، وسوف يذهب إلى المزرعة، وسوف يرى العمال في هذه المزرعة، وبعد ذلك يرجع استجابا لدعوة أبيه، لأنه لا يعصي أبيه. في بداية لا يعصي أبيه، وأبوه يحب حبا شديدا، ولذلك الأب حريص عليه بكل شيء، يعني منعم بأعلى درجة تنعيم في ذلك الوقت. عندما ذهب سلمان وهو في الطريق سمع صوت غريب عليه، فبدأ يفكر في هذا الصوت، ما هذا الصوت؟ فكأنما الصوت هذا دعوة له، كأن يقول هذا الصوت تعال إلينا أو نحن هنا. فضميره تحرك، وعاطفة الإنسان دائما إذا رأى شيء غريب يحاول أن يفهم هذا الشيء الغريب أو يعرف هذا الشيء الغريب أو ما هذا الصوت الشيء الغريب. فلذلك بدأ يفكر سلمان لماذا لا أرى عن هذا الصوت ومصدر هذا الصوت. فدخل فوجدها كنيسة، يعني التي تدين الدين المسيحية. فهذه الكنيسة كانوا جالسين في المسجد وكانوا يذكرون الله. سلمان كان واقف على الباب، أولا بدأ يفكر في هؤلاء الجماعة، إنه معنى يعني أول مرة يشوف في حياته أناس جالسون ورجل جالس وهم يقرؤون ويتحدثون بشيء غريب عنه لا يعرفه. فسبحان الله دعوه إلى الجلوس معه، فجلس فاستأنس، فقال هذا ما هو؟ ماذا الذي أنتم تفعلونه؟ قال هذا ديننا الذي أمر الله بنا أن نفعله. فكنا نتذاكر هذا الدين وندرس الإنجيل. فبدأ يتخاطب معهم ويتفاهم معهم ويأخذ في تلك الجلسة، فأحبهم حبا شديدا وعرضوا عليه المسيحية. فماذا قال؟ Salman apabila pak dia suruh pergi kebun, dia pergi sebab taat kepada pak dia. Pak dia pun sangat sayang ke dia. Salman ni hampir-hampir katanya masa tak deraka kepada pak dia, sebab pak dia sangat sayang. Tiba-tiba apabila dia keluar pergi di kebun pak dia, tengah-tengah jalan tu, dia jalan, dia bunyi suara. Ni lah permulaan. Mula-mula hak Salman tubik pergi jauh sikit pada kampung dia. Dia bunyi suara supaya dia ajak suruh mari buat ibadat. Suara orang ramai dalam satu gereja. Tiba-tiba Salman pergi masuk dekat dengan gereja saat ni. Dia berdiri di depan pintu. Dia tengok orang duduk belakang. Ada seorang orang jadi ketua. Orang ramai pun pakat duk baca belakang. Salman duduk di depan pintu. Dia dapati bila sudah orang baca siap duduk dalam gereja tu, orang panggil dia, mari masuk. Salman sekaligus berasa heran. Apa ni? Gapo ni puak-puak ni duk buat dalam gereja? Tiba-tiba Salman masuk duduk. Orang ramai itulah tanya Salman, mu mari bakpo duduk mana? Salman pun tanya, duk buat gapo? Duk baca gapo?
Orang ramai pun pakat royak lah katanya ni lah agama Nasrani, agama Masihi. Kami lah duk baca Injil, duk buat amal ibadat. Jadi apabila Salman dengar macam tu, pak dia tergamah lalu katanya, bapa dia kena duk sembah api? Bapa boleh orang ni, orang ramai ni duk baca Injil, duduk sekali, duk royak ha Tuhan. Bermaknanya dalam akal fikiran dia tu mula dah belah. Bapa pok dia semua api, padahal pok-pok ni tak ada semua api, tapi ada kepercayaan terhadap Tuhan yang pok-pok ni duk pegang. فسلمان لديه فكرة بدأ يفكر قبل أن يتكلم. بدأ يفكر هل إذا دخل في هذا الدين أن أبيه وأمه سوف يوافقون على هذا، أو سيكون هناك أمر ثاني، لأن أبيه يعتبر ساد إلى النار، وهذا منصب لا يمكن أن يفرط فيه أحد. المحبة التي يلقيها أبيه وأمه والمجتمع الذي هو معه لأنه ساد يحبونه، أن يضحي بها فيقول اترك المجوسية أو أترك النار وأدخل في هذا الدين. بدت عنده الثغرات والتفكير ماذا أفعل، ولكن عناية الله سبحانه وتعالى بهذا الفتى الذي يريد له الخير لأنه يسعى هو إلى الخير، ما هو الخير الذي يأتي، هو الذي يسعى إلى الخير. وهذا واجبنا كمسلمين أن نسعى إلى الخير، لا الخير أن ينتظر أن يأتينا. في هذه المسألة فقال دخلت في دين الله، ولكن تفكير الولد ليس كتفكير الآخر. قال أين أصل دينكم؟ لأن يعرف أن المجوسية أو النار لهم أصل، يبغى يصل إلى أعلى مكان في هذا الدين، مثل ما وصل إلى أعلى مكان في خدمة النار. أنا لا أريد أن أكون مثل الناس الآخرين، أنا لا أريد أن آتي وأدخل في المسيحية وأقوم بعبادة فقط، لا، أنا أريد أن أكون شعلة متحركة لهذا الدين مثل ما كنت شعلة متحركة لهذه النار. Salman fikir waktu tu sehingga fikir dia tu jadi tak tentu arah. Dia fikir sekaligus aku nak masuk agama baru ke macam mana? Kalau dia aku masuk agama baru, agama dulu hak pok aku duk pegang, hak mak aku duk pegang, cerak ni yang kena marah pada aku. Mak pok marah cerak. Sebab hak ni agama tok nenek sejak daripada asal dulu lagi. Salman mula jelira dengan pok-pok Kristian yang duk baca Injil, duk royak kepada dia agama Kristian macam mana siapa kau dia jelira mikir. Tapi siapa di satu tahap dia mikir tu, dia tak ada royak katanya dia nak masuk dalam agama Kristian, tapi dia pandai mikirnya, dia siapa ketanya dari mana kau asal agama kamu. Dia tak masuk agama Kristian mudah-mudah, tapi dia pergi tanya orang tu, dari mana agama asal. Inilah nak ayat katanya cara mikir bagi orang seseorang apabila dia cerdik, dia kena tanya pergi mari. Sebab apabila orang tanya serta dengan dia nak cari benda kebenaran, insya-Allah Allah Taala akan buka kebenaran kepada dia. Supaya kita juga bila kita nak kepada kebenaran, kita kena cari. Bukan nanti kebenaran tu duk tumbuh mari naik atas riba kita. Supaya saya duk royak sokmolah, kita kena mengaji, kena usaha. Bukan nanti katanya orang nak wari ilmu naik duk atas riba kita. Orang nak panggil kita, heret tangan kita, bukan. Sebab itulah Salman dia apabila dia fikir macam tu, alhamdulillah Allah Taala mula buka
dalam otak dia, dalam hati dia nak cari kebenaran, apakah yang sebenar. إذا سلمان يسعى إلى أعلى مراتب هذا الذي سوف يعتنقه. فقال أين أصل دينكم؟ فقالوا في الشام. كيف الوصول إليه؟ قالوا سوف تأتي حملة ناس تجار من الشام بعد أسبوع أو 10 أيام أو أسبوعين. قال جزاكم الله خيرا، إذا جاءوا هؤلاء فأخبروني بمجيئهم ومتى سيرحلون، سيرجعون إلى الشام. سلمان جلس معهم، بعد ذلك توجه إلى البيت. عندما توجه إلى البيت سبحان الله، الأب رأى وجه ليس الوجه الذي قد ذهب، ورأى في وجهه تعبيرات غريبة. بدأ يفكر الأب لأنه يحب حبا شديدا ولا يريد أن يضيقه شيء، فربما قال يمكن أن العمال عملوا لك كذا أو كذا في المزرعة أو كذا وكذا. فقال يا بني، أنت ذهبت بوجه وأتيت بوجه آخر، ماذا حصل لك؟ قال يا أبي أصدقك القول أنني لم أذهب إلى المصلحة. إلى أين أنت ذهبت؟ قال ذهبت إلى مكان فوجدت كنيسة يعبدون الله سبحانه وتعالى عبادة صحيحة. قال أجلست معهم؟ قال نعم. فجن جنون الأب، بدأ الأب يتحرك ويغضب ويشدد على الابن، فوجد الابن صامدا يريد هذا الدين رغم أنف أبيه ورغم أنف أمه ورغم المجتمع كله. سوف أذهب. جن جنون الأب. ماذا فعل الأب بعد ذلك؟ Bila Salman duk fikir pergi mari, masa tu dia duduk dalam gereja lagi. Dia mula tanya orang ramai dalam gereja, katanya asal agama mari mana? Agama Kristian. Orang ramai pun royak katanya di Syam, di Suria. Situ asal mari agama Kristian. Salman tanya, aku nak boleh pergi di Syam ni nak buat macam mana? Orang ramai royak katanya mung boleh pergi, tapi kena pergi dengan satu kumpulan peniaga. Orang-orang nego hok mari lalu kat kampung ni boleh jadi seminggu ke 10 hari ke 2 minggu lagi dia mari. Pas dia pergi jalan tengah-tengah padai pasir, cut mai pelai tang dia iaitu di Suria, di Syam. Mau nak pergi tak? Jadi Salman ni dia orang cerdik, budak cerdik. Dia mula mikir nak pergi cari hak kebenaran, nak pergi cari hak asal-usul duk mana. Bila dia kecek sudah, dia royak kepada orang ramai, katanya kalaulah peniaga orang-orang nego mari, mungkin dia royak atik aku. Royak tak aku atik. Aku nak pergi sekali dengan pok-pok nego nak pergi di Syam. Salman pun kelik ke rumah dia. Bila pok dia tengok, pok dia tanya, nampak pelik Salman ni, muka dia jadi berubah. Pagi tadi pok dia royak katanya Salman pergi kebun dah, tapi Salman pergi tak sapa di kebun. Tak sapa di kebun. Kelik mari pak, nampak muka dia berubah. Pasal lain nampak. Pok dia mula tanya, Salman pagi tadi pergi di kebun nampak pasal lain, kerana kelik letak ni muka pasal lain. Mungkin mana? Salman pun royak tu teria kepada pok dia. Sebab apa? Sebab dia tak biasa deraka kepada pok.
Dia tahu katanya pak dia saya kasih kepada dia. Dia royak katanya dia berhenti di satu tempat masuk dalam gereja. Orang Kristian dok royak agama Kristian. Siapa ke dia ni berasa jelira, berasa nak kepada agama Kristian, tapi nak cari asal usul agama Kristian tu dok mana. Pak dia mula darah naik ke muka lalu tu. Wah, masa nak marah. Anak aku ni nak tukar agama dah lah. Rana ni. Nah, marah kepada Salman. Apa kita duk dengar orang dalam gereja? Nak buat lagu mana dengan agama kita ni? Agama tok nenek, hak semua hapi mari lama jamir dah. Datang-datang mungkin dengar orang kecek dalam gereja sehari. Nampak muka mulai dah, nampak supaya nak tukar agama. إذن الأب جنة نور. المحبة انقلبت إلى غضب وعداوة. أين كان ذاك الحب الأول لهذا الابن؟ انقلب كأنه عدو لدود لدى الأب. الأب بدأ يفكر كيف يعاقب هذا الولد ويمنعه من الذهاب إلى تلك الكنيسة. رأى أن الولد كلما كلمه زاد إصرارا إلى الذهاب إلى الكنيسة، والأب منعه منعا باتا، فما وجد وسيله إلا أن يربطه بالحديد. ابني الذي أحبه وأوده أربطه بالحديث. فذلك زاد سلمان الفارسي إصرارا إلى الذهاب إلى هؤلاء. فقال عندما جاءه الخبر أن هؤلاء وصلوا إلى أصفهان التجار، وبعد ذلك جاءه الخبر أنهم سوف يسافرون في الوقت المحدد هكذا، حاول سلمان أعطى الأريحية لأبيه ولأمه بالعاطفية حتى يخفف عنه تلك الأربطة التي ربطوها إياه، لأنه سوف يذهب مثلا بكرة خلاص، هؤلاء سوف يذهبون غدا، فأعطاهم الأريحية حتى يرتاحوا ويستطيع أن يذهب مع هؤلاء. فاليوم الذي سوف يسافرون فيه انطلقوا هؤلاء وما رأوا إلا أن سلمان الفارسي خلفهم. إذا هو أتى فمشى مع هؤلاء القوم ليس معه شيء، ماشي لوحده طلبا لهذا الدين الصحيح. ما قال سوف أذهب جمع هكذا وهكذا أو هكذا أكل وغير ذلك، أبدا. أرجع أمره إلى ربه حتى يصل إلى ما أراد الله سبحانه وتعالى. Keadaan macam ni, pak dia makin marah dan kau marah. Salman pun dia tak kecek. Tapi dalam hati dia tu ada azab dah. Azab belah-belah dah. Katanya dia akan pergi daripada rumah dia, tubik daripada rumah dia nak pergi dengan peniaga-peniaga sampai ke negeri Syam. Pak dia dengan mak dia ni buat ke saya doa. Tak siwi Salman tubik pergi ke mana-mana, tak cincai mudah-mudah. Ambil besi, ambil rata lah. Kecek mudah-mudah ambil rata tambah anak dia. Kurung duduk dalam rumah. Wi makan tak siwi pergi mana. Tetapi cerdiknya Salman ni apabila dia tahu katanya peniaga sudah pun mari dah di kampung dia, hok nak pergi di Syam. Sapar lah. Pok-pok orang menego ramai, ngauta, ngagapo, ngakuda banyak nak pergi. Dia dengar khabar tahu dah katanya orang pok-pok tu sapar di kampung dia. Dia mula leliam dengan pok dia. Kecek dengan pok dia supaya daya lagu-lagu mana wi pok dia buat terlucu. Buat rata. Dia tipu pok dia.
Royak katanya dia ada nak pergi situ, nak pergi sini. Buat sebentar tu, buat sebentar. Sebab pak dia tak tahu katanya Salman nak lari, pergi sekali dengan orang menega sana. Dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala, pak dia pun buat. Dengan sebab lembutnya Salman kecek dengan pak dia, sampai ke pak dia longkon. Buat. Salman lari dengan mudah-mudah. Sebab nak pergi cari asal usul agama Kristian, lalu telah pergi sekali dengan puak-puak tu. Tak ada apa sekarang, tak ada duit, tak ada minum, tak ada roti, tak ada apa sekarang. Turut semata-mata turut. Sebab nak pergi ke Suria, nak cari agama Kristian. وصل إلى سوريا. هل إلى الشام؟ كانت تسمى بلد الشام سابقا. نعم. فوصل إلى الشام. فلما وصل إلى الشام هل جلس مع هؤلاء التجار أو ذهب إلى كنيسة ما ودخل عندها وبدأ يعبد الله في هذه الكنيسة؟ قال دلوني على أعلم عالم في هذا البلد. أنا لا أريد أخذ دين من الناس الآخرين، أنا أريد أخذ دين من أصل هذا العالم حتى أكون عابدا لله صح. فدلوه على هذا العالم، فقال له سلمان أريد أن أكون خادما لك، خادما لك بس أكل وشرب، أنا لا أريد مال، أنا أريد أن أكون خادما لك حتى أتعلم هذا الدين وأكون على الدين الصحيح. فقبل الرهبان هذا وقبل سلمان أن يكون خادما عندها. Masa Salman sampai dah di Syam, di Suria, dia bukan nak duduk sekali dengan pok-pok nega tu. Tapi dia tanya orang nega saat ni, tolong royak kepada aku, siapakah orang yang paling alim sekali dalam agama Kristian di Syam ni? Aku nak pergi jumpa dengan orang tu. Orang pun tunjuk ke dia, mau kena pergi di gereja tu. Gereja besar. Baba tu ada dalam tu. Salman pun pergi masuk jumpa dengan baba. Dia panggil baba ke dalam agama Kristian. Jumpa dengan baba tu, Salman pakai royak tu terus selalu. Katanya saya ni mari jauh. Mari bukan nak bukan nak duit gaji, bukan nak duit, nak harta, tak ada nak apa sekarang. Tapi niatnya nak jadi khadim kepada baba dan nak ngaji, nak ambil ilmu daripada baba. Tolonglah mengajar saya dan saya sedia berkhidmat kepada baba buat sampai bila-bila. إذا سلمان صار خادما لهذا الرهبان. لكن سلمان بدأ يبحث عن هذا الرهبان، ايش هو؟ هذا عالم كبير اكبر ما في البلد، بلاد الشام اكبر ما في بلاد الشام هذا العالم. فرأى شيء عجيب على هذا الرجل. عند الناس بمظهر، وعندما يكون لوحده بمظهر آخر. إذا جاء بالحديث بدأ يحث على الصدقات ويحث على كذا وعلى العبادة وعلى كذا، أما إذا ذهب إلى بيته أخذ يخبئ الذهب ويدفنه في الأرض ولا يتصدق فيه الذي يعطيه. فقال هذا رجل سوء. هذا ابتلاء وامتحان لسلمان الفارسي. Salman apabila dia duk khidmat jadi khadim kepada baba saat ni, dia duk perhati lama baba ni. Baba ni pasal orang kecek mana depan orang. Ngaceramah, ngawi ilmu, royak kepada orang, suruh orang sedekah. Orang apa pakat sedekah ke agama, ke gereja saat ni dah, ngamah, ngaduit, barang-barang banyak. Tapi apabila Salman duduk perhati baba ni, depan orang dia kecek 1 pasang. Tapi belakang masa baba ni duduk sore 1 pasang lain pula. Baba ni adalah orang jahat, orang yang ambil harta benda tengah bubuh dalam poket dia jadi hak tengah. Iaitu jadi hak dia sendiri.
Ni Salman mula tengok katanya ni adalah bukit orang jujur, bukit orang benar. Sebab duduk depan orang nampak supaya kuat agama, tapi baru duduk sore berlain ni tak serupa dengan dia duduk kecek depan orang katanya dia kuat agama. إذن هذا الابتلاء من الله سبحانه وتعالى هل ينجح فيه؟ عندما مات هذا الرجل ترك أموال لا يعرفها إلا سلمان. هل فكر سلمان أن يأخذ هذا المال مقام هذا رجل سوء؟ أخذ هذا المال وأبحث عن آخر، لكن سلمان ما كان قصده المال. فقبل أن يموت هذا قال الآن أنت مرضت يا أخي، فلعلك تدلني على أعلم من في الأرض. فقال لسلمان في المكان الفلاني ما في أعلم واحد منه، ما عاد في أحد. إذا هذا أكبر عالم موجود على الأرض في المكان الفلاني. فلما توفي هذا الرجل جاءوا حتى يقبرونه، فقال سلمان إن هذا الرجل رجل سوء وعالم سوء وليس من العلماء الصالحين. قالوا كيف؟ الذي يتصدق كذا وكذا. قال يأخذ منكم ويضعه له ويدفنه في الأرض. قالوا ايش الدليل؟ ما هو الدليل على أنه يدفن هذه الأموال في الأرض؟ قال أنا أدلكم على المكان الذي يضع فيه الأموال، لأنه كان خادما له. فذهبوا إلى هذا المكان فوجدوا المال كما قال سلمان. فلما وجدوا المال بدأوا يدعون على هذا العالم، ويعني زي ما تقول أخذوا من فكرة غير الفكرة الصحيحة الذي كانت عندهم أنه عالم طيب ونشأ. بعد ذلك سلمان رضي الله عنه توجه إلى العالم الآخر الذي دله هذا الرجل عليه. فلما وصل إلى ذلك الرجل الرهبان العابد وجده يختلف عن الأول. وجد هذا العابد من أحسن الناس ومن أتقى الناس في دينه وفي ماله وفي كل شيء. فسبحان الله أعطى سلمان أريحية كثيرة لهذا الرجل الله سبحانه وتعالى. فقال لهذا الرجل إذا مت لمن تقولني؟ إلى أين أذهب؟ أنا أخذت العلم منك الآن وأخذت العلم من الأول، لكن العلم الذي عندك علم صادق. ولذلك هذا الرجل ما قال اذهب إلى هنا إلى هنا أو إلى هنا، قال سوف يخرج في جزيرة العرب نبي وليس على وجه الأرض الآن من هو يصلح أن تكون عنده، فاذهب إلى جزيرة العرب، فإذا ذهبت إلى جزيرة العرب فسوف يخرج هذا النبي فاتبعه فإنه لا يوجد مثيلا له في ذلك. Masa Salman duduk di gereja saat ni, duduk perhati baba tu duduk khenak. Ambil harta tengah jadi hak dia. Lepas tu gitaruh dalam tanah. Duk taruh semua. Salman duk perhati baba tu duk buat. Ambil emas, ambil duit, ambil perak, ambil gapo, taruh dalam tanah. Tapi masa belum pada baba tu mati, Salman tanya, baba, dah baba mati ni, baba nak wasiat gapo? Nak pesan gapo kepada saya supaya saya ni boleh pergi jumpa, boleh pergi ngaji orang hak alim supaya dengan baba ni. Baba tu pesan, kalau dia aku mati mungkin jumpa dengan orang-orang tu, nama tu duduk situ. Salman pun ingat baba ni duk royak kepada dia.
Bo siapa satu hari babo ni mati. Babo hak jahat sat ni. Hak dak ambil harta tanah dalam tanah. Bo babo mati pak. Salman mula royak pada orang ramai. Katanya, "Hei orang ramai, nak dengar ke tak? Nak percaya ke tak? Saya nak royak ni." Katanya, babo hak duduk dalam gereja ni bukan orang benar, bukan orang jujur, bukan orang molek. Dia ambil harta pok-pok orang ramai ni, bubuh dalam kandi dia pergi tanah dalam tanah. Taruh dalam tanah. Orang ramai mula-mula tak percaya. "Hai, apa Salman mu kecek lagu ni? Mu nak khianat nama babo kau? Babo orang berjuruh, orang baik." Salman kata, "Kalau dia tak percaya, mari. Aku nak tunjuk. Ajak aku tunjuk tepat hak babo tu ambil harta orang ramai, taruh dalam tanah." Gali orang ramai gali didapati ada sungguh. Ngah duit, ngah mah, ngah perak, ngah harta banyak duduk dalam tanah. Salman pun tubik daripada gereja saat ni pergi ke tempat hak babo tu besar. Pergi duduk pula dengan babo yang kedua. Ngaji pula, ngaji. Tapi dia tanyanya, "Di manakah saya nak pergi, hei babo, kalau sekiranya babo mati?" Sebab nampak babo ni tua dah. Babo yang kedua rakyat katanya, "Hei Salman, aku nampak mu ni orang berjuruh, orang baik, nampak nak sungguh kepada agama. Tapi aku nak tunjuk kepada mu, iaitunya mu tak sagilah di tempat-tempat lain, tapi satu tempat yang aku dapati di dalam kitab Injil. Dalam kitab Injil rakyat katanya, learning tak lama dah akan timbulnya seorang nabi. Di tengah-tengah pula negeri Arab adanya seorang rasul, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akan lahir, akan timbulnya di Mekah, dan dia akan beralih dia duduk di Madinah. Mujalallah, carilah jalan ke mana-mana, we musapa jumpa dengan seorang nabi ni, dialah akan menjadi seorang yang akan tunjuk jalan kepadamu, jalan yang sebenar, iaitu agama Islam. طبعا سلمان حينما أخذ الخبر أنه سوف يخرج النبي، سلمان كان عنده ذكاء جدا، كان عنده فطنة، كان عنده حب للوصول إلى الدين الصحيح. وهو ما أتى من فارس ثم أتى إلى الشام، وما جلس مع العالم الأول العالم الثاني، ربما وصل إلى العالم الثالث إلا ليبحث عن الدين الصحيح. فقال سلمان لهذا العالم أبغى شيء أعرف عن هذا النبي. كيف أعرفه؟ كيف أعرف هذا النبي؟ يمكن يعني يجي آخر مثل ما لقيت رجل سوء ودخلت عنده وتعلمت عنده وجدت رجل سوء، أنا بأعرف صفات هذا النبي. فقال الصفة الأولى عليه خاتم النبوة، في ظهره ختم من الله سبحانه وتعالى سمى خاتم النبوة، وهو لا يأكل الصدقة، لا يأكل الصدقة. طبعا سلمان الفارسي خذ المعلومة، بعد ذلك رأى ناس سوف يذهبون إلى جزيرة العرب، فقال مثل ما أتيت من فارس إلى الشام أذهب مع أناس من العرب حتى أصل إلى المدينة المنورة التي سوف يخرج فيها هذا النبي لعلي أستدركه. فوجد تجار آتين من الشام بتجارة يبيعونها، ثم بعد ذلك سوف يذهبون إلى المدينة. فعرضوا عليه، قال أذهب معكم إلى المدينة؟ قالوا نعم. فجاء الامتحان الأكبر في حياة سلمان الفارسي. هذا الامتحان الأكبر هو من الله سبحانه وتعالى. الله هيأ له أناس ليسوا صالحين، أناس يعتبرون مجرمين، أناس أخذوا سلمان الفارسي
فاعتبروه عبدا وباعوه في المدينة. فلما وصل سلمان إلى المدينة واشتراه أحد أهل المدينة، فجعل هذا سلمان يعمل بالنخيل ويعمل كذا ويعمل كذا، حتى الله سبحانه وتعالى هيأ خروج الرسول صلى الله عليه وسلم. Ketika Salman kecek dengan baba yang kedua saat ni, tua dah baba tu. Salman ni orang cerdik. Dia kata, baba, saya nak pergi lagu mana di Madinah, di Pulau Arab, negeri Arab. Saya nak pergi jumpa dengan Nabi. Macam mana saya tak kenal? Tak kenal Nabi tu. Sifat dia pasal mana? Baba tu royak. Katanya Nabi ni ada tanda di belakang. Bila orang tengok, orang tahu selalu katanya dia adalah seorang Nabi. Lepas tu dia tak makan sedekah. Kalau orang buat pergi barang, royak katanya ni sedekah ni, Nabi tak makan. Tapi Nabi makan hadiah. Salman duduk kecek dengan baba yang kedua. Sampai ke dia reti dah, faham dah katanya adanya seorang Nabi duduk di Madinah. Lahir dia di Mekah, beralih hidup di Madinah. Salman pun cari jalan untuk nak pergi ke Madinah. Dah ada cerita katanya baba ni mati. Bila baba mati, Salman mula duk cari jalan, aku nak pergi lagu mana di Madinah. Didapati ada orang menega hok mari daripada negeri Arab, hok duk pergi semua di Suria. Duk pergi kelik. Salman ni tak tupai. Royak kepada orang ramai hok menega saat ni. Kita nak pergi Madinah ni. Ni kumpulan menega ni nak kelik Madinah ke? Orang ramai tu royak katanya, ya, boleh. Kalau dia mau nak pergi boleh. Salman ni orang muda lagi. Orang muda lagi ya. Dia dapat tiba siapa di tengah-tengah jalan masa nak pergi ke Madinah, dia kena jual. Kena jual jadi hamba. Jadi puak-puak menega saat ni bukan orang jujur, orang baik dak, orang jahat. Puak-puak nyamung, puak jahat. Karut. Jual Salman dengan harga puak-puak dia sendiri sepakat. Katanya nak jual berapa. Bila siapa di Madinah, Salman dijual sekali lagi kepada orang Madinah. Orang asal di Madinah. Siapa-apa jual lalu dah. Jual dengan harga mahal. Sebab tengok orang muda yang gagah, comel. Salman pun dia tak tahu katanya pada permulaan dia tu duduk dalam jalan ni, tak tahu kata dia kena jual. Tapi bos apa di Madinah baru tahu katanya dia akan jadi seorang hamba kepada sedagang besar yang duduk di Madinah. عندما علم بخروج الرسول صلى الله عليه وسلم وكان في أعلى النخل، وقالوا لقد جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعرف أنه وصل إلى المدينة، فاستبشر سلمان خيرا، فأخذ من عرق من النخلة تمر، ثم ذهب يبحث عن الرسول صلى الله عليه وسلم. فقال سلمان، هو لم يدخل في الدين ولا يعرف الدين ولا يعرف شيء عن هذا أبدا. فقال سلمان، خذ هذه هدية مني. فقام الرسول صلى الله عليه وسلم بفطرته أخذ وأكل منها. فلما أكل منها جاء اليوم الثاني، جاء سلمان بتمر فقال هذه صدقة يا رسول الله. فقام الرسول صلى الله عليه وسلم أخذها وأعطاها الصحابة فقال هذه نحن لا نأكل الصدقة. ففرح سلمان فرحا شديدا أنه وجد ضالته، وجد أنه هو الرسول، لكن بقي مسألة خطيرة وهو الخاتم. كيف يرى الخاتم؟ الخاتم في ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه لباس، ليس ظاهر عشان يعرف هذا الخاتم. فقصته نبدأ بها بعد.
Salman apabila dia jadi hamba ni ikut tuai dia nak suruh buat gapo-gapo kena buat belakang. Tiba-tiba kerja Salman ni naik pokok taman. Bukan naik. Ambil pokok taman turun naik. Kerja tu hari-hari. Tiba-tiba dalam sejarah ayat katanya dia duk bunyi orang duk le bawah pohon taman duk kecek katanya di Madinah ni ada nabi. Salman duk bayar dengan belai-belai kutik bawah taman. Telinga dia ni duk dengar orang duk kecek le bawah katanya nabi duk situ. Tiba-tibanya Salman dia cari peluang ambil buah taman hok molek-molek bubuh dalam timur dia. Tak sewi tahu kepada tuai dia tu. Tak sewi tahu kepada sedagar dia. Tuai dia ni orang panggil. Dia pergi kepada Nabi. Nak tahu katanya jodoh ke tak Nabi Muhammad ni seorang Nabi. Nabi tak kenal dia. Tapi dia ni mula duk cari Nabi. Dia tengok Nabi pada permulaannya. Dalam sejarah ayat katanya, Syekh tak ada ayat, saya ayat. Saya baca dah sejarah ni. Salman tu biar air mata. Biar air mata tengok pak Nabi, la ilaha illallah. Inilah seorang Nabi, muka Nabi ni cerah, bercahaya. Bukan orang bohong cerak ni. Maknanya bukan orang pelawak, bukan orang jahat Nabi. Nabi orang bersih, orang molek. Nabi mula atau Salman ambil wah taman dia pergi kepada Nabi. Ya Rasulullah, panggil Nabi. Inilah satu hadiah daripada saya. Nabi pun ambil. Tengok wah taman jenis-jenis hok molek. Hok mekam-mekam. Nabi makan, perut makan. Salman tengok, pak, jalan dah. Nabi dah. Sebab dia makan hadiah. Esok ke Salman pergi pula, setimbang pula. Wah taman. Ayat Nabi, hak ni saya sedekah ke Nabi. Nabi ambil, tapi Nabi bagi ke orang. Nabi kata aku tak makan sedekah. Nabi bagi ke orang. Salman mula percayalah katanya, tengok kemarin dia makan, tapi hari ni dia tak makan. Lepas tu macam mana nak tahu adik belakang Nabi hak ada tanda katanya Nabi ni seorang Nabi, seorang Rasul. Padahal tanda-tanda ni pasal kena buka baju. Kena tengok dalam baju, baru buka pak baru tahu katanya belakang dia lagu mana. عندما وصل إلى هذا المقام أنه الآن بدأ العلامة الأولى والعلامة الثانية، بقي العلامة الكبيرة وهي الخاتم. كيف يصل إلى أن يرى هذا الخاتم؟ الله سبحانه وتعالى قد كلأ سلمان بالرعاية لأنه كان يقول الحق، فأوحى الله سبحانه وتعالى إلى الرسول صلى الله عليه وسلم أن يكشف ظهره لسلمان. فكان سلمان يدور حول الرسول صلى الله عليه وسلم كأنه يبحث عن حاجة، فعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم أن سلمان يريد أن يرى الخاتم. لا إله إلا الله. فماذا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بحنيته وطبيعته البشرية ووحي من الله سبحانه وتعالى أن يصل الحق إلى سلمان. فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يجور عليه كشف الرسول صلى الله عليه وسلم الرداء عن ظهره. فلما رأى سلمان هذا القاتل بدأ يقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم ودخل في الإسلام. فهذه حياة سلمان عليه السلام صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قال له صلى الله عليه وسلم عندما رأى الصحابة يقولون أنا ابن فلان وأنا من القبيلة الفلانية وأنا فسلمان ماذا يقول؟ يقول أنا عبد، أنا مملوك، أنا كذا وكذا.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلمان منا أهل البيت. ما هذا الشرف العظيم؟ إنه شرف الوصول إلى الحق وإلى الدين، وصل إلى أن يكون من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن الذي يقوله؟ الذي يقوله صلى الله عليه وسلم. فهذا الذي يبحث عن هذا الدين، الذي يبحث لنشر هذا الدين، الذي يبحث لعلاوة أن يكون من أصول هذا الدين، الله سبحانه وتعالى أوصله إلى هذا المقام الرفيع الذي قال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم سلمان منا أهل البيت. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لعل إذا كان في وقت نأخذ بعض الدروس والأخبار. Alamat yang kedua yang Salman duk cari-cari susah. Nak tengok belakang Nabi ni sangat susah. Sebab Nabi tak buka baju mudah-mudah. Tapi apabila sampai satu hari ketika Nabi duduk dengan pokok-pokok sahabat, Nabi hijau. Hijau di sini maknanya duk pakai tudung buat satu-satu perkara. Nabi duk perhati dah, orang muda ni mari mana ni? Sekali-sekali duk depan, sekali duk tepi, sekali duk tengah, duk kotu. Nabi duk perhati dah. Salman pun duk cari juga peluang. Nak tengok juga belakang Nabi. Duk keliling gitu. Nabi perhati dan Salman pun dia nak cari peluang, nak tengok juga. Tapi alhamdulillah dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, kain Nabi ataupun baju Nabi ni terselok. Jadi terakak. Belakang Nabi sampai ke Salman duduk alik belakang, dia tengok cerak-cerak belakang Nabi. Dia kata inilah Rasul. Lalu itulah Salman pergi alik depan, masuk depan Nabi, jalan-jalan pak dekat Nabi, peluk. Kok selalu dah. Mengaku depan Nabi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teriak dia. Nabi tu biar air mata, dia tu biar air mata, teriak peluk Nabi. Royak katanya, hari inilah dia jumpa dengan kebenaran. Lama dah. Sejak daripada dia tubik daripada rumah dia kena tipu kat orang, kena jual kat orang, dia kena cari kebenaran. Hari inilah hari kebenaran yang dia jumpa dengan Nabi sungguh. Nabi tanya dia, mu anak siapa, anak siapa? Dia kata, tak. Hei Nabi, saya tak seroyak banyak. Saya nak jadi hamba kepada Nabi. Ikutlah Nabi nak royak gapo, saya nak suruh gapo, saya jam. Nak buat belakang kepada Nabi. Nabi royak, berita gembira kepada Salman. Hei Salman, walaupun mung datang daripada jauh, tapi aku terima mung sebagai satu orang yang dikatakan Ahlul Bait. Maknanya, mung adalah ahli keluarga aku. Tengok Nabi Yomrab Salman, walaupun bukan sepupu paya, bukan waris, bukan apa, mung adalah salah seorang daripada keluarga aku. Hei Salman. Inilah yang kita dengar, nampak satu peristiwa yang agaknya tinggi. Cara hidup Salman sampai ke dia boleh jumpa dengan seorang Nabi. Dia sendiri cari kebenaran sejak daripada dia tubik pada rumah dia sampai ke dia boleh jumpa, peluk Nabi, dekat Nabi dan masuk Islam dengan Nabi sendiri. Itulah agaknya masa panjang kepada kita tak? Sekadar inilah untuk kita semaya Isya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.